Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Puan Nur Nadifah binti Ramli, iaitu guru subjek sains dan juga merupakan content creator YouTube dan Google Certified Educator, akan membuat satu perkongsian amalan terbaik dalam pendidikan dalam slot solusi PdPR. Siri PDP norma baharu dengan tajuk Cikgu, telah ku cari, tiada ku jumpa. Menerusi tutorial membina laman E-Pembelajaran Google Site bagi Siri 2, tutorial pemula. Terlebih dahulu mari kita kaji apakah isu dan solusi yang memberi impak kepada isu PdPR ini. Isu iaitu pelajar sukar untuk mendapatkan bahan pembelajaran sesi PdPR dapat diselesaikan dengan cara melayari laman E-Pembelajaran Google Site. Sebagai impak solusi ini, akhirnya pelajar mudah untuk mendapatkan bahan pembelajaran sesi PdPR dengan melayari laman E-Pembelajaran Google Site. Tanpa membuang masa, mari kita teruskan dengan sesi tutorial 11 langkah membina laman E-Pembelajaran Google Sites. Kita mulakan dengan langkah 1. Type Google Sites menerusi enjin carian Google. Langkah 2. Sila pilih sign in untuk log masuk. Berikut merupakan paparan utama sites dan akan memaparkan semua sites yang telah dibina. Langkah seterusnya ialah untuk membina laman Google Site yang baharu. Sila tekan Create New Sites. Mari kita mulakan membina laman E-Pembelajaran. Berikut merupakan paparan utama untuk memulakan laman E-Pembelajaran. Jika ingin kembali ke paparan utama sites, sila pilih Sites Home. Dan jika ingin meneruskan pembinaan laman E-Pembelajaran ini, sila ikuti langkah seterusnya. Langkah 4. Untuk menetapkan nama laman E-Pembelajaran, sila tetapkan Site Document Name. Seterusnya, site name akan ditetapkan secara automatik. Seterusnya, sila tetapkan logo bagi laman pembelajaran. Sila pilih muat naik atau upload untuk dapatkan logo yang telah disimpan di dalam peranti masing-masing. Jadi, kita telah selesai menetapkan logo bagi laman E-Pembelajaran ini. Seterusnya, kita akan tetapkan tema untuk laman E-Pembelajaran ini. Terdapat 6 tema yang boleh dipilih dengan tetapan warna dan juga font yang berbeza.
Daripada 6 tema ini, sila pilih satu tema untuk laman E-Pembelajaran. Sila pilih warna dan juga font mengikut kegemaran masing-masing. Bagi langkah 7, tetapkan tajuk laman di your page title. Jadi kita telah selesai menyediakan laman utama untuk laman E-Pembelajaran. Terdapat pelbagai lagi objek yang boleh ditambah seperti text box, image, layout dan sebagainya. Berikut merupakan contoh tambahan teks. Dan mari kita teruskan dengan langkah yang seterusnya, langkah 8, iaitu tetapan gambar dengan insert image. Dan seterusnya untuk langkah 9, iaitu langkah bonus untuk tutorial pada kali ini, iaitu tetapan scrolling text banner. Untuk langkah ini, sila type scrolling text banner Google site. Dan terdapat pelbagai contoh scrolling text banner. Sila copy HTML code yang seterusnya akan diletakkan di laman E-Pembelajaran. Sila ubah teks untuk scrolling text banner mengikut kesesuaian. Dan scrolling text banner telah tersedia untuk digunakan. Dan seterusnya, mari kita semak laman utama site yang telah dibina.
bagi langkah seterusnya. Langkah 10 ialah membuat tetapan pages. Bagi contoh, pertama, mari kita bina page untuk rancangan pembelajaran. Kita mulakan dengan duplicate page yang telah dibina tadi. Dan page baharu ini dinamakan dengan rancangan pembelajaran. Sila ubah scrolling teks banner tadi dengan rancangan pembelajaran. Seterusnya, mari kita pilih layout yang sesuai untuk merancang pembelajaran. Video juga boleh diletakkan pada paparan page ini dengan cara muat naik file dari device ataupun dari drive atau dari sumber YouTube. Jadi, page rancangan pembelajaran telah selesai dibina. Mari kita teruskan dengan pembinaan page seterusnya. Bahan boleh didapati dalam pelbagai bentuk termasuk docs, slides, sheets,
forms dan juga charts. Berikut merupakan contoh muat naik bahan daripada Google Drive. Dan akhirnya, pej untuk rancangan pengajaran tahunan telah selesai dibina. Mari kita teruskan dengan langkah terakhir iaitu langkah 11 untuk semakan akhir dan juga publish laman E-Pembelajaran. Setelah semakan akhir telah selesai, sila tekan butang publish. Akan tertera nama laman E-Pembelajaran, dan link laman E-Pembelajaran telah tersedia untuk dikongsikan. Sesi perkongsian tamat. Sekian, terima kasih. Sila tekan butang subscribe untuk lebih banyak video. Sampai kita jumpa lagi di lain masa. Assalamualaikum dan sekian, terima kasih.